Assalamualaikum, Ta Chao, Panakem. Kepada tim Malaysia di Indonesia, selamat maju jaya. Jumpa nanti semasa pembukaan di Jakarta. No matter what happens, Malaysia will be rooting you all the way. Ingatlah, walaupun pun terjadi, sentiasalah berjuang demi negara tercinta. Malaysia boleh. Kami warga KBS ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada Malaysia.